Lebuh Raya Lembah Kelang Selatan atau SKVE ialah lebuh raya yang menghubungkan Putrajaya dan bandar-bandar utama di selatan Lembah Kelang dengan Pelabuhan Kelang. Ya, jalan bersatu ialah lebuh raya tol. Dengan panjang sejauh 52km, SKVE menghubungkan pelbagai tempat di selatan Lembah Kelang seperti Kajang, Putrajaya, Puchong dan Teluk Panglima Garang. Di luar lumrah lebuh raya dalam negara ini, SKVE mempunyai bilangan lorong yang berubah-ubah bagi setiap arah tiga, kejap dua, malah ada satu lorong saja. Bagaimanakah suasana memandu di HKVE dengan lorong yang pelbagai kejap tiga, kejap dua? Satu Mari kita memandu di atas star dan memahami akan HKVE yang kurang dikenali ramai Sebelum kewujudan lebuh raya ini, tiada keperluan mendesak bagi menghubungkan kawasan selatan Lembah Kelang yang satu masa dahulu adalah ladang-ladang kelab sawit, hutan paya bakau dan kampung-kampung kecil pada pertengahan abad ke-20. Pelabuhan Kelang adalah pelabuhan utama bagi Kuala Lumpur dan seluruh Lembah Kelang Raya atau The Greater Klang Valley. Kapal kontena serta kapal moden yang semakin besar menjadikan aktiviti pelabuhan berpindah dari bandar Pelabuhan Kelang ke Pelabuhan Utara iaitu Northport di utara bandar Pelabuhan Kelang dan dermaga kontena yang lebih besar di Pelabuhan Barat atau Westport di Pulau Indah. Oleh itu dalam video ini Pelabuhan Kelang bermaksud semua pelabuhan di Kelang kerana kebanyakan aktiviti perkapalan di Pelabuhan Kelang bertumpu di Pelabuhan Utara dan Pelabuhan Barat. Pelabuhan Barat atau Westport memulakan operasinya di Pulau Indah sejak tahun 1996. Sebelum ini, Jambatan Pulau Indah merupakan satu-satunya penghubung jalan antara Pulau Indah dan seluruh Semenanjung. Selain terminal kontena, Pulau Indah juga mengandungi kawasan pendustrian, limbungan kapal, terminal kapal persiaran dan zon perdagangan bebas. Bagaimanapun, Zon Bebas Pelabuhan Kelang ataupun PKFZ dilanda kontroversi pada tahun 2010 akibat daripada kerugian besar A, berbilion ringgit disebabkan salah urus oleh pihak anggota parti SKVE mungkin salah satu daripada projek lebuh raya yang rajahnya telah tersebar kepada orang ramai kepada umum jauh sebelum kewujudannya Kurang diketahui ramai sebenarnya SKVE sebahagian laluannya telah pun terpampang di belakang wang RM5 kertas dan juga plastik silika tiga ada di belakang ni yang ada gambar kat sisi Belakang wang RM5, kertas dan juga plastik daripada ringgit siri yang ketiga menampilkan peta Koridor Raya Multimedia ataupun MSC Malaysia. Di dalam peta MSC, SKVE ialah laluan selepas persimpangan Unit 10 ke Saujana Putra. Seksyen 1A ada disebut dalam Rancangan Malaysia ke-8 SKVE Holdings yang berhad telah diperbadankan pada Jun 1996 dan diberi kontrak oleh JKR untuk membina Seksyen 1 e bebas tol antara Unit 10 dan Lebuh Raya Putrajaya Cyberjaya iaitu laluan persekutuan nombor 29 dan laluan tersebut telah dibuka pada tahun 2000 dengan panjang 10km jalan ini terbuka kepada orang ramai dan tiada tol dikenakan Memandangkan Section 1A tidak mempunyai tol, lebih banyak persimpangan telah ditambah pada Section ini. Persimpangan ke Hospital Sedang, IOI Mall Putrajaya, Presin 11 dan MAEPS iaitu lokasi maha ekspor tertua dan terbesar di Malaysia. Saya ada bercerita mengenai ekspor duit tahunan maha di dalam video sebelum ini di mana ekspor maha bukan sahaja mempamerkan hasil pertanian tetapi juga kebudayaan setiap negeri dan juga pakej-pakej pelancongan. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang maha, ekspor yang tertua dan terbesar di Malaysia pautan untuk menonton video ini ada di sebelah atas. Di bawah rancangan Malaysia ke-9 baki 42 km lebuh raya ini telah diswastakan kepada SKV Holdings Berhad yang diberikan hak konsesi pada tahun 2006. Dianggarkan projek tersebut menelan belanja sebanyak 1.47 bilion ringgit pada masa itu. Seperti projek awam yang lain, projek-projek mega, tidak banyak sumber dan dokumen berkaitan SKVE dalam sumber terbuka yang boleh ditatap oleh orang ramai. Maknanya kita nak cari bahan, tak banyak. Janganlah terkejut jika kalau kurangnya rujukan di dalam ruang description sebab memang sikit. Pembinaan bahagian betul telah bermula pada Februari 2008. Plaza Tol pertama ialah Plaza Tol Air Hitam yang berkongsi nama dengan Plaza Tol Air Hitam di Johor. Antara air hitam dan persimpangan berikutnya, lorong berkurang daripada 3 kepada 2 lorong setiap arah. Thank you Seterusnya ialah Persimpangan Bandar Saujana Putra. Dibangunkan oleh syarikat pemaju LBS, Bandar Saujana Putra merupakan perbandaran baru berdekatan dengan Putrajaya dan Cyberjaya. Persimpangan tersebut juga menghubungkan perbandaran yang lebih baru lagi, bau kedai lagi seperti Bandar Rimbayu. Sebelum ini Plaza Tol HKV dan Ili terpisah oleh bulatan Namun bulatan yang terkenal ini antara Plaza Tol di Saujana Putra Begitu terkenal dengan kesat lalu lintas Walaupun perbandaran tersebut dibuka pada tahun 2008 Baru lagi bagi melegakan kesesakan jejambat untuk menghubungkan kedua-dua Plaza Tol Lebuh Raya ini telah dibuka pada Julai 2024. Selepas persimpangan Saujana Putra, bilangan lorong bertambah daripada 2 kepada 3 lorong setiap arah menuju ke Tanjung 12. Ada kawasan rehat berhampiran Tanjung 12 tetapi tiada sesen minyak maka tak ramai yang singgah. Tiba di Tanjung 12, persimpangan yang menghubungkan HTVE dengan Leperai Pajak Barat ataupun WCE. Persimpangan baru ini telah dibuka pada 30 September 2024. Saya ada bercerita mengenai lebuh raya Pantai Barat di dalam video sebelum ini di mana lebuh raya ini adalah lebuh raya tu sebahagiannya dan jalan persekutuan jalan lama sedia ada sebahagiannya. Kenapa tak buat jalan lebuh raya betul 110 km sejam daripada hujung sampai ke hujung untuk mengetahui sebabnya pautan untuk menonton ada di sebelah atas. Okay. Selepas persimpang ini, lorong telah berkurangan daripada 3 kepada 2 lorong menuju ke Teluk Panglima Garang. Bolehkah lorong berkurangan lagi? Segmen terakhir SKVE iaitu Section 3 telah dibuka kepada orang ramai pada 1 Oktober 2013 menandakan siapnya lebuh raya ini. Dengan jarak 19km antara Teluk Panglima Garang dan Pulau Indah, ini adalah jajaran terpanjang antara persimpangan. Satu lorong sahaja setiap arah. Menyerupai reka bentuk lebuh raya super tu yang biasa ditemui di jalan persekutuan. Lebuh raya dua lorong, dua hala, satu lorong sini, ni, satu lorong sini dan masih kena bayar tol. Sebelum ini terdapat jalan tol yang direka bentuk sebagai lebuh raya Super 2, seperti lebuh raya Tanjung Malim Slim River antara tahun 1966 hingga 1994 dan lebuh raya Senai Desaru iaitu antara Cahaya Baru dan Bandar Penawar Kritikan terhadap reka bentuk SDE sebagai lebuh raya Super 2 berlaku kerana reka bentuknya yang serupa dengan laluan persekutuan yang gratis tapi pengguna perlu membayar tol di lebuh raya Senai Desaru. Selepas SKVE siap, tiada lagi lebuh raya tool super 2 sama ada dalam pembinaan atau dalam perancangan. Gila, Sepatutnya ada perancangan bagi membina persimpangan di Pulau Keri namun persimpangan tersebut masih belum dibina. Tanah sudah tersedia namun persimpangan tidak dibina lagi. Pemandangan bukit nun di ufuk sana dan menara transmisi elektrik pada waktu matahari terbenam waktu senja begitu menakjubkan. Kalau siapa tahu apakah nama bukit di di ufuk sana, boleh kongsikan di ruangan komen. menghampiri penghujung SKVE. Jambatan Selat Lumut ialah jambatan sepanjang 1.6 km yang menghubungkan Pulau Keri dan Pulau Indah. Tinggi jambatan ni. Dalam peta lama, Plaza Tool Pulau Indah sepatutnya dibina sebelum jambatan dan Plaza Tool sekarang adalah tapak kawasan rehat. Jambatan direka begitu tinggi bagi membolehkan kapal berlayar di bawahnya kerana perairan di sekitar Pelabuhan Kelang begitu sibuk dengan aktiviti perkapalan. Dari atas jambatan crane di pelabuhan barat, Tuas spot boleh dilihat dari jauh. Turun dari jambatan jalan terbahagi sebelum Plaza Tour Pulau Indah, betul-betul sebelum penghujung lebuh raya. Jika anda ingin memandu di Lebuh Raya Lembah Kelang Selatan SKVE, Lebuh Raya Tol ini bermula sejurus selepas persimpangan Uniten dan tamat di Pulau Indah. Terdapat 8 persimpangan di SKVE tidak termasuk laluan susu keluar bagi bahagian bebas tol. Tiada pengangkutan awam di sepanjang Lebuh Raya ini, anda perlu memandu kenderaan sendiri untuk menikmati pemandangan di sepanjang SKVE. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang SKVE dan sebab mengapa lebuh raya ini dibina dengan bilangan lorong yang berubah-ubah sepanjang jajarannya. Terima kasih sekali lagi kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.